dia pergi sana. Jangan. Tak boleh, jangan hantar sini lain. Ni ada. Also cakap lain eh. Kami tak kaya. Kami tak kaya. Kami tak ramai. Bye. Datang pun. Tu BP kan? Tak. Kasih tan. Habis siapa yang masuk bodoh. Aduh, koyak aku. Mission accomplished. Aku spam dia dulu kot. Aku dia lah paman. Eh. Pat Anasa. Kesian mu, tak boleh tinggal tu. Kamu suka ada camper? Bawa camper. Ui, mantuk SMG bai. Ui, melekat pun tu. Oh, ni. Oi, tak. Meeting. Dalam meeting. Dalam meeting lah. Man, block. Ui, budak ID tu ada tu tadi. Bodoh ada claimor. Budak ID tu ada tadi pun lah. Belakang A eh. Tu belakang. Sorry. Sat ah. Sorry. Just get oing. Belakang A eh. Ada dalam. Ada. Nampak. Sat. Tak set dah. Dah nak A. Dua beko dah A. Bon. Oh, cheated. Setan. Set lah Intan. Tak mute lah. Apa? Tak mute pun. Lagi. Tak, Intan. Kanan kau. Buat. Loh, laju pula dia tuan tu. Didi. Duduk Didi. Dia masuk L. Eh, dia pergi top. Lebih top. Tak kita kan? Lalu tangga. Itu main tak? Allah. Okay, tak defuse kita. Ah, tengah defuse. Go. Nice. Tak apa. Meletup di situ. Nice. Ui, nice. Atas sekali. Nice. Atas sekali, bai. Dalam diam. Alah, bom tu tak jatuh pula. Thank you lah. Nampak? Aku dah habis lah peluru aku. Habis bai, tak tipu ni. Headshot. Dalam meeting tu. Excellent. Gila eh. Dalam eh. Dia lagu je. Dia Filipin bodoh. Yalah, lagu. Tengok macam ni kan. Tak duduk apa. Dia tunggu kau. Si Ibai ni terduduk A eh. Paman, bom aku tersangkut tadi. Tersangkut lagi. Kain ni kaya kan. Bodoh KS. Mana ada, tolong. Ada sorry man. Mabi KS. Dalam A2 lah. Alah dalam meeting ni. Mampus kau. Dalam A dekat. Perseverative. I found
Mission accomplished. Habis ekor pun tak boleh. Putuh lah Rosmah KF ko. Ah, kau selalu KF aku? Putuh lah. Ada. Gila lah. Ada, malam. Malam, malam. Sakut lagi pun tak ada. Berkira tak. Eh, tank eh. Eh, bangang. Padu lagi. No, oh my. Mampu tu lah. Tank. Tank ada, tank ada. Laka lah. Buat mati lah. Bawah rumah. Oh my rush lah tiba-tiba. I like it. Mana yang kena bom lagi? Tak nak rush. Bang. Duk cam pun bang. Sekejap eh, sekejap lagi idola kita 3-4 dia naik. Siapa? 11-4. Siapa? Langkawi. Tu idola, tu noob. Tengok nama lah. Cakap nama ke, abang idola. Marzial kat buat kerja. Mah idola. Tak apa, Faista. Mission accomplished. Tu, empat tu Faista hitam. Oh. Kaya lah mana ni sikit. Kaya man. Diam lah. Dia ada orang lepas lah. Pasang. Tolong. Celah. Belakang ni. Kotak. Kotak A. Miss aku ingat dah, waiting. Aku ingat dia dah insaf kena sniper. Insaf dia kan. Weh, babi kebal lah bodoh ni. Alah. Okay, ada. Ada. Main kerja ada gede. Eh kak belakang. Kak pergi Didi. Eh, mana dia keluar? Bangang ni cekor lagi. Eh malah lah. Bodoh. Eh Didi satu. Dah katang. Dua ekor ni kan lagi. Korek buntut. Tersandung kaki mati. Dah. Kelak L. Dia dah kecil. Ambil dah banyak yang lock ni. Come on, skill. Oi, tersangkut lagi bunga tu. Oi, Heidi. Kadu ke? Kadu. Celah kau. Kah. Wey, top kita. Really man? Dia pergi market tu. Okay. Market tu. Mulang kau buat. Dia pergi market. Belakau. Ada bot. Ada pot. Dengar pun tapak ni. Tu sebelah kau. Tu dua, tiga. Tak berus. Dia jauh. Tak mandi. Oh dia pergi mana? Pergi nyorok. Eh UDT tu tak insap-insap lah. Kena sniper aku. Dalam meeting. Dalam meeting satu. Alasin lagi satu. Ambil lah berus. Benar aku jaga kau mah. Debut kau kan. No kick. Kick only for knock. Kick. Just kick.
Bibi. Bibi kita datang, datang. Satu. Datang gila. Oi, belakang aku, belakang aku. Dalam ni, dalam ni. Hebat, hebat. Okey. Beban, beban. Headshot. Tu UDT tu tak risau lah kena sniper aku. Mana? Tu yang kat end tu. Datang lagi. Tak ada dah. Risau. Ada. Mari pula. Ten. Eh, tak tahu. Ten. Oi. Ten. Eh, dia nyok. Jom lagi-lagi Oman. Bom aku tak lepas dari tadi kan. Ya. Oh, dah dalam kan. Dia ubah laluan. Dia masuk L lah. Budi. Nero dia. L tu. Bamai L. L L2. L2. Di belakang. Woi. Ah, laju. Laju. Dia pusing-pusing ni terus. Lama sikit. Body lag. Menyesal dia kata. Menyesal aku ke situ. Man, rembat MVP man. InsyaAllah. Ah. Bot, kotak-kotak. Belakang eh, belakang eh. Lagi belakang eh. Aku cover kau, kau bot eh aku. Bot. Kena aku. Hello. Belakang eh. Dalam, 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 oh. Dalam. Tinggi. Ada kiri ke? Mati ah. Set. Alah, dekat sini. Alamak. Man, harapan kat kau. Dia masih main camp ni, Man. Aku bom dia, Man. Aku sikit, Man. Man, aku bom dia, Man. Aduh. Dia dekat top, kat TV, kat TV. Lah. Okay, kita mati, kita mati, kita mati. Mo dia dah, dia dah hilang ni. Dia VP. Mati bot. Aku tunggu top up. Aku tunggu rebo mati. Atas mana? Luar mana? Atas mana VP ya? Aku tunggu rebo mati ya. Okay. Tembak tu bot. Dia kalau macam tu sangat. Hang bagi dia kill pula. Aku percaya hang boleh. Mana nak boleh ni? Sayang. Mana kau? Hey man. Si suruh man. Hai risau man. Mama tak aloh lah tak lepas. Aduh. Oh dapat tiga ni. L L L L L. Ah dia kalah L. Aduh. Mama sikit. Mak. Mana? Huh? Ini bagi kalah dah bang. Menang. Kalah. Dah, kita kita kalah dah bang. Eh, bagi kita menang dah bang. Kalah dah. Ha? Bagi kita menang dah bang. Menang. Okey, bunuh ah. Babi ah, cik kan mati.